Hello guys, welcome back to my new video once again. It's me, MissKame. Today I'm Garo is a pro player. Ko seleka aminade. 2v4 chinga Dora man khalinya mo chinga re bas khushina san khalinya chinga am jawani mesia. Tiune chinga opponent de priyonge chinga sakani mo. Ham do larki hai wahan pe four player, pro player hai, ठीक है? वहाँ पे क्या उचिरे साइको दोंगा, पागल 25 दोंगा, लेकिन पोटेका दोंगा 4G दोंगा, उचिरे मम, जब यूट्यूबर आ रहा, सक्रियन, जब ना जेबो बो, चिंगा दाउ, खालाको दिया गया बो, डक्टर का सुपर ड्रोइंग जो मैं अभी ने मूवमेंट ऑन स्पीड में है, अंगो बो रंको दे वो स्पीड रंको जब दिवांगी मूवमेंट लेके था बात मन से, अरों डक्टर रंको नेटिस्ट जो आये चांगो, अंगे खालानी रों डक्टर नेटिस्ट का ये 4G, जाओ रे बाबा 4G, ब्लू बो रंग जब मन सकिए Anganak pula high ping, oh yan man. Ya 4G. Nanti yang ada 4G menggokrekingnya. Aduh, sepetam ke papa ci. Ya, headshot mantah 4G ko. Angga daun kacok 4G ko. Nikim nade daun yang bo. Cengah ya, ya raun kama mam jaman. Asin yang akta mati. Nikim nade bisong ko cengah one tap karna akan inga. Dimana cengah de freestyle lo bisong one tap ko mau. One tap over cengko lo bisong. Nah, so, wait. Bisung sakni gini, bisung di sakni mo. Tu tiap kat lagi tuan, why game main lepas tengok bisung sakni gini. Tahu tak tu kat apa di sini? Dia wah, mana sih mo? Next round lah mo. Ya pagal. Mana gua ini sini ya. Ini first round kita tengah amjuk, dikit nade. Dah second round kau ni yang bot second round tu bising om gimana senyam om gimana, langsung yang nak teman gitu tinggal ada rush kap petakkan dah ngubah rush kap om bot, tinggal ada canggur rush kap petakkan, ada mana shape sub kau ni ijar orang ada, ini nang ada cakap terdetek voice cover kainya, cantik kita tinggal ada, tak mau macam macam kita ni ada, jadi mula, jadi kurang mandi orang nak sana distance di mana macam tu, kiri potika. Tawang ni daun kah, gak boleh poteka, kena daun kah, poteka kah, kena daun. Saku ni info ini sih sak sedora ba daun kah, orang sak sedaun kah. Kena deh, dora sak sekil kat jukna, sak sekil kat jukni sak sekil info ni. Sak sekil info ni asalnya tu macam ni. Ya. Lu ping ting dong semen ni pagal deh. Kau ni ni kah deh. Gak super pro semua cuma one tap wala pro orang ha. Ini awak sama dongpingnya. Poji berdongpingnya. Sedang kak cuk mai kau Dora. Awatai. Dora sama ni cik kah. Oh mai kau poji saksan cuk. Ini karo poji. Ini ada cengar kau sot nama. Ini mama cengar sot nama nak cengar sama. Oh double kill. Cengar maha dapat tu curang kau bah. Ini yang buang ni MP nak lip kaya. Gan nama dongja. Mai kau gan gini MP40 berdongja. Ada shotgun tu deh, wah tu wala aku dah ada cakap jadi sumpah macam. Ada MP40 tu sebab kalau tu, ada MP40 tu orang odeg, super mari pergi tengok macam di sana. Dah berapa orang tu? MP40 tu? Mungkin ada MP40 pun tu. Tak sumpah on yang do, ni aku ni yang ada kayu. Ada MP40 kayu tu bro. Bak masa bising barang, ramalan shopri, psycho, pagal, poteka, 4G, ramalan mah. Namu kepenam tu bangun selekti kah, tak cengah ba. Oh, canggih begini tu sih. Ini pula alnet semua tung cengah. Asli tangga 400 orang macam ni, ni cing cide lah tung kalau tak takkan juga. Mesti panggil tu. Tuh borang nak tahu tu. Dora sih juga nggak saksen je. 1v4. 1v4. Eh, am jejak. Tapi ni langsung kira macam apa background ni voice orang na. Iwal si orang ni belum siapa. Then house tu jepun apa nak para jepun na. Tapi ni ada angin paksa si tu para dong barang ni kurang tu kan ya. Long in background ni wah voice orang. Eh, pagal buat jok. Pagal ada dosa macam ni mungkin.
Jump around,
apa? Esko satu lagi yang ada. Satir, nampak. Kami kurang bukannya. Cuma kaya kucuk. Am jawapan macam apa? Am bawa bantu lah sini. Tapi yang aku main aku cuma 2x4 saya. Oh, four lah sih sih. Ini cina kat pelik nak miss tu mungkin bising aku. Tak alat tempat kat Thai yang bising. Yang aku ni, aku ni, aku ni, yang aku nak sem. Chun chun yang dia kau main sih. Ambil tak kat Poteka water. Pagal ku drama blog kat ingat beri. Kisah sini beri guna orang Pagal nanti. Kisah ni drama nak blog kat ikat tu nana. Iki kisah sini ikut tu, kisah sini beri ikut tu nana. Ni beri ikut tu. Aduh, ya kita bangun sari. Bangun kau nak minyak tu puna. Ngatau kat tu. Saya kuku goruk nama macam mana sih tu? Ah, porji buat awak nak apa? Pagal itu juga angin sendu nak. Net nampen suka macam apa? Kuku kaki kawan. Pagal, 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 pagal mau. Mau berdom kau ingat? Hebat nampen awak ni kuda. Jangan angin suka kau ni juga nanti macam nak angin kawan. Siapa sih yang gerak kau? Mungkin saya bawa rakanya. Nak menjuk dia orang. Ni bersih je nak. Maba ko potik kamu maba dongko engko maba. Maba potik kamu maba dongko engko. Oh, senjok. Haga senjok. Hai, apa china jokpa jokpa ni bu? Amatlah. Wawa ni buat, cici kak pasung. Hei, jomgen ha. Cina macam Dora triple kill kata ha. Ikan cina 4 gram, visum 5 gram oh ha. Tapi ok sama tu, beri kita bawa kita bawa kita beri pun mukne, pagal le. Ye kira, ye pagal le betah itu mukne. Ayo, mungkin sel tak kita nama kita ni itu mukne kita kita. Hei, cakap tak mau jomgen boleh. Psycho, Poteka, Poteka macam Psycho, Porzi, tengok macam tu, kasih jok damage, macam tu ni pasang ni tengah jok. Isong batu tiap kalak terakanya, saksen pun saksen ni saksen boleh ni anak saksen kita. Hello, saksen tamangon Poteka, nama, ya mending Pagal, Porzi. Kalau saya korang, dia polji buat macam mana kita sekarang? Timing apa macam ni dia? Oh, begini belum pekai kata wan buat. Simpan yang lain sampai tembong ah. Buat macam mana polji? Kenuraran polji polji. Ini nak kagak tu tahu kata ha? Ayo, baca MissKame dah. Kalau cuma orang kamera macam sini pelan lagi. Yang lain pun yang lain kalau ni yang belum gasnya, aku gasun mungkin. Aku nanti gasu, aku nak kandu. Johnny pasal Johnny sih nak kandu. Wee. Hey, yang keluar utah, mereka niat tu. Sangsa-sangsa-sangsa-sangsa-sangsa-sangsa-sangsa-sangsa belakang. Wih, sih, kenapa mana? Gila nih, bila mtensi mana tahap? Polzi. Polzi meseku. Kasut tahap. Tau last round, cengah mungkin mam jaman ya, besok. Jadi kini juga. Wih. Yuh, sih, bang-bang juga. Aku deh, aku bakal cat-cat semele. Ini boleh aku ingin toko tuh, kini juga. Yeah, who's me? What? Let. Sing it, sing. Cut the shit on your mama. Movement on that super thing head out there. Gotta blue go out on sleep. Up in a sec. Last one, oh yeah. So, what do you know? Cut the shit on your mama. Ooh, Dora, down on her. Oh, she's not.
Yeah, bye bye. Bye bye, guys. Bye.